Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Zali nak kongsikan video yang kita ada buat kerja pasang-pasang mesin macam ni. Tukar pintu. Ini pintu bilik, itu plywood, ini PVC untuk bilik air. Pada ada siling rosak. Ini aircon pun kita boleh servis lah, insya-Allah. Boleh cuci. Tukar baru ke second hand ke, buat wiring aircon punya. Ni wire dia tu dua set, sini satu, dah siap. Ni tutup apa tu, jamban dalam tu, jamban baru tak siap lagi. Sekarang kita tengah test pasang yang baru. Bawah ni pun kita belum semenkan lagi ni, semen putih. Kita nak cek sama ada bocor ke tak selepas kita pasang. Itulah. Okay, sekarang kita pump. Ini dapat. Okey. Cantik. Ni siling ni nak kena pecah tu, yang sekeping tadi tu, sebab atas ni ada pipe aircon. Pipe aircon tu lah yang bocor, so kita pecahkan siling ni, lepas tu repair pipe aircon tu. Ni siling dah rosak ni, aircon ni. Sejuk, kita dah servis dah semalam. Okey, itu saja yang nak Zali kongsikan. Jika memerlukan perkhidmatan Zali, sila hubungi 017 398 9979 ataupun hubungi link WhatsApp yang Zali letakkan bawah video ni. Okey. Sekian, terima kasih.